Kris. Masukkan telefon mobile 1, telefon residen 1, telefon office 1 atau extension number. Sila ambil perhatian, jika pelanggan ingin memasukkan maklumat tambahan bagi kontak person yang lain, anda perlu memasukkannya ke dalam sistem selepas. Kemudian pergi ke bahagian additional service contact. Sekiranya kontak person untuk urusan penyelenggaraan produk dengan pelanggan utama adalah sama, klik copy from customer info. Jika pelanggan mempunyai nombor kontak person lain bagi tujuan penyelenggaraan produk, sila masukkan nama dan telefon mobile 2, telefon residen 2, telefon office 2, extension number atau email address. Sila ambil perhatian, jika pelanggan ingin memasukkan maklumat tambahan bagi kontak person yang lain, anda perlu memasukkan ke dalam sistem selepas kemasukan kontak person yang pertama. Selepas selesai memasukkan butiran pelanggan dan kontak person bagi urusan penyelenggaraan, klik Save. Klik Cancel jika berlaku sebarang penambahan. Ia akan kembali ke halaman sebelumnya. Klik OK untuk pengesahan bagi mencipta akaun pelanggan. Mesej akan muncul selepas pengguna telah berjaya mencipta akaun pelanggan. Klik OK untuk terus memasukkan sis anda. Kami akan menunjukkan kepada anda cara untuk memasukkan sis di dalam sistem e-trust. Butiran pelanggan secara langsung akan keluar kepada maklumat jualan jika memasukkan nombor kad pengenalan pelanggan sedia ada atau selepas memasukkan ID pelanggan baru. Pastikan anda semak semua customer information and contact person information. Ia sangat penting untuk memastikan semua maklumat adalah benar dan untuk mengelakkan kemasukan data yang salah. Sila ambil perhatian, jika nombor dihubungi adalah berbeza, anda perlu menambah nombor baru pada sistem. Kemudian scroll hingga ke halaman terakhir, anda akan menemui Installation Address and Information. Untuk pelanggan sedia ada, jika alamat pemasangan adalah sama pada sistem, anda boleh klik Select Existing Address untuk menyalin alamat terdahulu. Manakala, bagi alamat pemasangan tidak sama prosesnya sama seperti dengan pelanggan baru, klik Add New Address, masukkan Customer Installation Area dan kemudian klik Search. Pilih area, postcode, city and state yang telah dipadankan. Kemudian masukkan lot number dan nama jalan. Kemudian klik Save. Klik OK untuk kembali semula kepada skrin utama. Scroll ke atas dan klik tab Order Info. Pilih Rental Package. Pilih Product.